dan apa yang membimbangkan saya, beliau akhirnya hanya menjadi menteri besar yang dilihat menjadi boneka lah kepada pemimpin-pemimpin atasan beliau yang mungkin boleh mengekang beliau untuk menjadi menteri besar yang sepatutnya berkhidmat seperti mana yang diharapkan. Okay, buat masa ni Selangor ada 56 kursi DUN dan blok Pembangkang dahulunya ada 6, iaitu UMNO 5 dan PAS 1. Tetapi setelah berlaku perubahan tampuk kuasa di peringkat nasional, iaitu bila terbinanya kerajaan baru ini, jadi di blok Pembangkang di negeri Selangor ini ada 13 pada waktu ketika ini, yang mana Bersatu ada 5 dan ditambah 2 Bebas yang menyokong Bersatu. Jadi keseluruhannya ada 13 lah blok Pembangkang di negeri Selangor mengikut kepada waktu pembukaan dewan yang lepas. Saya dalam sebagai ketua Pembangkang fokus pada waktu ketika ini untuk menjadi pembangkang yang berkesan lah. Soal mereka nak masuk menjadi pembangkang ataupun akhirnya mereka hilang kepercayaan, itu biarlah di antara mereka ya. Sebab kalau saya kira mungkin juga tidak mustahil sekiranya mereka hilang kepercayaan lah di kalangan ahli PKR ya, ataupun dalam Pakatan Harapan itu sendiri, hilang kepercayaan dengan kepimpinan pemimpin mereka di peringkat atas. Itu tidak mustahil untuk membawa kepada satu perkara barulah di negeri Selangor ini, yang mungkin juga boleh membawa kepada pertukaran kerajaan. Semua orang tahu menteri besar ni memang dia adalah dulunya adalah orang kuat Datuk Seri Azmin Ali lah, dan menteri besarnya asalnya pun Datuk Seri Azmin Ali. Apabila dia dapat menjadi menteri ekonomi pada waktu ketika itu, dia melepaskan jawatan sebagai menteri besar. Tetapi hari ini kerana menteri besar terdesak untuk mempertahankan kuasa beliau sebagai menteri besar, dan akhirnya menyebabkan beliau saya tengok tidak lagi bersama Azmin Ali. Dan apa yang membimbangkan saya, beliau akhirnya hanya menjadi menteri besar yang dilihat menjadi boneka lah kepada pemimpin-pemimpin atasan beliau yang mungkin boleh mengekang beliau untuk menjadi menteri besar yang sepatutnya berkhidmat seperti mana yang diharapkan. Tetapi dengan adanya tekanan-tekanan seperti ini, saya memang nampak beliau ni boleh menjadi menteri besar remote control. Pada pandangan saya, tak perkara itu andaian saya, kerana saya melihat beliau terdesak untuk mempertahankan kedudukan kursi beliau, dan kita tahu ada juga dalam kumpulan PKR ini yang tidak menyenangi beliau dan cuba untuk menjadi menteri besar. Jadi sudah pasti untuk memastikan kursi beliau itu selamat, tidak diganggu dan tidak berlaku pertukaran menteri besar, beliau terpaksa juga menjadi menteri besar yang terpaksa berfokuskan kepada apa yang diarahkan oleh Presiden Parti beliau. Terima kasih bersama Bro Jinggo Channel. Mohon subscribe channel ini bagi mengikuti video menarik di masa akan datang. Jika anda menyukai berita ini, mohon like dan share sebagai tanda sokongan anda. Sokongan anda amat dihargai. Terima kasih.